Assalamualaikum semua, salam sejahtera. Okey, hari ni nak tunjuk korang Mi Smartwatch Band 4. Okey, so ni memang original dia, okey. Ni kotak dia macam ni rupa dia. So ni dia punya Mi Band dia. Mi Band Smartwatch dia. Okey, so firstly kita tengok layout dia. Memang smart dan elegan. Simple. Okey, so button dia ada satu kat tengah tu dan dia touch screen ya. Dia sangat sensitif. So kita tengok dia ada app bahagian more, notification, weather, workout, heart rate dan juga status. So status ni menunjukkan berapa banyak kita punya aktiviti. Heart rate kita, ukur kita punya heart rate of course. Workout kita, pilih mana-mana workout yang kita rasa kita sesuai dan kita suka. Termasuklah swimming pool. Weather iaitu cuaca perlu synchronize di dalam phone anda supaya dia boleh detect di mana anda berada. Notification iaitu WhatsApp dan segala app yang ada di dalam phone anda. More ada di do not disturb, alarm, music, stopwatch, timer, find device, silent, Alipay, band display. Band display, cuba kita tengok dia. Ni original dia dan ni built in dia. Okay, ada dua color je. Alright, so dia ada lagi satu nak tunjuk, lupa. One more thing. Okay, so do not disturb ni kalau nak on, ni nak biar off. Okay, tu last kali ni, settings. Okay, setting ni kita boleh settingkan ke brightness kita. Okay, kita boleh setkan daripada low. Okay, kita set paling tinggi. Tengok, wah, sangat bright. Kalau di keadaan yang sangat siang dan cerah, matahari memang terbit, inilah satu-satunya untuk naikkan dia. Okay, so yang nak pilih ni sebab medium. So sini dia ada lock screen, dia ada time screen, screen time out. Okay, Nina tak nak buat on, Nina biar off je. Senang Nina nak settingkan dia, main-main dalam Mi Band 4 ni. Okay, so tu dia. Swipe ke kiri akan main music, layout dia. Swipe ke kanan kita akan pakai Alipay. Alipay di mana kita boleh pakai untuk scan sahaja. Ini perlu synchronizekan dengan phone supaya dia memorize kita punya QC code. Okay, tengok pada dia punya jam tu, memang elegan lah guys. Simple. Dia punya sensor kat belakang tu okay, korang kan nak tahu kan, kita pakai getah. Ini dia pakai getah getah yang bertahan ekstrim dari segi panas dan sejuk. So ini dia punya device tu sahaja. Okay, ni belakang dia, sensor dia. Okay, tu barcode dia. Okay, ni dia punya nombor siri, atas bawah tak ada apa-apa. Alright, so dia punya screen dia sangat sensitif Dia jadi kod tu sebab Ina settingkan dia ada password. Dia detect Ina buka dia punya getah tu. So kalau korang tak nak pakai getah ni, korang boleh je order dekat Lazada, iaitu steel punya tali untuk jam Mi Band 4. Pilih Mi Band 4 jangan tersilap beli. So ini adalah untuk Mi Band 4. So kita boleh pakai ni bagi dia nampak lebih menarik dan lebih menyerlah, elegan lah guys. Nampak tak elegan kan? Nampak mahal. Yes, itu yang kita nak. Okay, so ini favourite Nina. Kalau keluar mana-mana Nina akan pakai ni. Okay, so nak pakai dia, nak settingkan dia memang senang lah. Satu benda nak tunjuk di mana, okay, dia detect nak pakai jam. So memang password tu akan sentiasa ada. So je check heart rate. Okay, heart rate betul. Alright, so sekarang ni nak tunjuk di mana kita boleh off kita punya smartwatch, face watch kita ni, display ni, dengan letak tangan kita macam tu je macam tu je. Alright, see, buka, on, tutup, on, tutup.
Alright. Atau lagi satu, dia detect kita tiap kali kalau kita nak tengok kita punya jam, dia akan tunjuk macam tu. Nampak tak? Dia akan on setiap kali ada pergerakan untuk tengok pukul berapa ataupun macam mana keadaan kita. Tu smart tu. Okay, so sekarang ni nak tunjuk dia di manakah app ataupun app apakah yang sesuai untuk MiBand 4 ni. Alright, jom kita beralih ke handphone. Baik, di sini kita akan download MiFit, iaitu original app untuk MiBand 4, dan dua additional app iaitu MiBand 4 dan Notify and Fitness Fit. Alright, so kita pergi dulu pada Notify and Fitness. Okay, app ni dia menceritakan banyak benda detail dari segi kita punya heart rate, kita punya berat, calories, segala benda detail yang ada dekat dalam ni. Kita punya langkah berapa banyak untuk satu hari, sleep kita satu malam macam mana, adakah good sleep ataupun bad sleep, heart kita macam mana, heart rate kita normal ke, laju ke, slow ke, semuanya detect dalam ni. Calories kita berapa banyak burn, dan kita punya berat adakah naik ataupun turun. Yes, so semuanya ada kat sini. Workout di sini, app untuk segala benda app yang masuk ke dalam kita punya MiBand. So kita boleh setting kat sini. Kita boleh setting display kita nak dapatkan message daripada group ataupun personal. Semuanya ada setting di dalam WhatsApp punya apps di dalam MiBand 4 notification. Alright, so segala benda lagi, button, watch face, semua dekat sini. Tools pun ada banyak macam-macam lagi app yang boleh kacau. Okay, ideal alert ni sangatlah bagus untuk korang. Kalau korang duduk lama, korang akan diingat untuk bangun sekali-sekala setiap 60 minit. So ideal alert ni sangatlah berguna untuk mereka yang duduk lama. Okay, so sekarang ni kita akan beralih. Oh ya, untuk pengetahuan korang, app ni Nina beli. App ni Nina beli dan dia sangat berbaloi sebab dia banyak tunjuk macam-macam. Nampak tak tu, Pro License Activated. So memang Nina kena beli app ni. So seterusnya Nina akan pergi ke MiBand 4 WatchFace. Kita nak pilih macam mana kita nak terpulang. Okay, so kat sini ada macam-macam kategori. So pilih, kita pilih game. So dia akan bawakan ke WatchFace yang penuh yang mengenai game. So rasa nak pilih satu face watch. Okay, nak pilih dia. So pilih ni dan kita tekan install. Once dah tekan install, dah akan minta buka ke original punya app, iaitu MiFit punya original yang warna oranye tu. Yes, kita buka sini, open. Okay, dia akan bawa ke app original. Okay, kat sini dia tak ada banyak benda lah, sikit je detailnya. So pergi kat profiles, Mi Smart Band 4 dan band display setting. Sini dia orang pun ada face watch dia orang sendiri, tapi kurang menarik. So kita pergi kat My Band Display, iaitu sini. Okay, so nampak tak tu yang tadi kita download tadi, Mario tu. Kita tekan Mario tu, sync watch face, dan kita akan synchroniskan dengan kita punya smartwatch. Jangan risau, Nina akan tunjuk macam mana di luar permukaan apabila kita install tu, nanti Nina tunjukkan. Okay, so once dah sync successfully, maknanya kita dah siap. So macam ni rupa dia kalau kita set up untuk kita punya smart watch face. Okay, kita install. Okay, kita open MiFit. Okay, kita sekejap. Okay, dah pilih ni. Okay, kita synchronizekan dia. Alright, dia akan keluar syncing. Okay, sementara tu dalam phone kita pun dia tengah loading. So berikan sedikit masa untuk dia synchronizekan. Bila dia dah siap, dia akan automatic appear watch face yang kita nak. Nampak tak? Kalau kita dah bosan dengan watch face kita, boleh tukar. Boleh download macam-macam kat dalam ni. Yes, kita pilih yang lain pula. So contohnya macam ni lah.
Ada satu tu tadi tu static, so yang ini pula ada animated sedikit. Right, successful. So nampak tak? Ada animated dalam gambar tu. Bateri dah nak habis guys. Tak apa, nak tunjukkan macam mana nak charge. Okay, so sekarang ni kita nak charge. Okay, macam biasa, dan ada password dia, safety features dia. Alright, so sekarang ni dia punya percentage ditunjukkan 10%. Alamak, blur dulu sekejap. Okay, 10% je yang tinggal dalam MiBand4 punya smartwatch ni. Dia tinggal 10% saja bateri dia. So kita nak recharge dia, kita kena buka lah getah tu. Kita buka getah ni dan kita kita tukarkan originalnya tu. Okay, nampak tak? 10% je tinggal. Okay, so kita buka dulu getah. Tu kita masukkan dengan dia punya base charging port. Pastikan dia punya charging port tu bersama dengan dua bateri tu kat belakang tu, nampak kan? Ada satu side saja, so satukan dia. Tu cucukkan USB dan settle. So biarkan dia charge selama 2 jam. Kita tunjuk macam mana pula kalau water resistance. Okay, so di sini dia dah habis charge, so kita mandikan dia. Nampak tak? Okay, tolong ingat dia punya screen ni sangat sensitif. Kalau air lalu pun dia kadang-kadang detect macam kita yang sentuh dia, padahal air yang lalu ke atas permukaan smartwatch ni. So okay, tu menunjukkan dia tak berfungsi bila dalam air. Bila di luar dia berfungsi dengan eloknya. Yes, nampak tak? So kita try heart rate, tengok. Dia water resistant. So harap video ni memberi banyak manfaat untuk anda semua. So kita jumpa lagi di masa akan datang. Jangan lupa subscribe dan follow. Terima kasih semua.